All right, family. Okay, we are going to continue a bit, but in today 1 hour, I think we'll focus on question, and I want to focus on one more thing, which is your half-life. Okay, so half-life last week, I told you that you are going to use the formula only. I stopped at integrated, I remember. And I asked you to go back and use the half-life equation as the equation. Kalau kamu dah faham apa tu K, apa tu concentration initial, then half-life formula shouldn't be a problem lah. Setakat nak guna betul. Faham ke apa tu half-life? Okay? Boleh sikit-sikit? Alright. Kita akan tengok half-life banyak lagi dalam soalan. Saya akan cerita banyak lagi pasal half-life. And we are going to do some extra, we are going to do the tutorial question. Okay? But before I start the tutorial question, just a quick recap on this. Nak guna macam mana bila it's not even connected? Everything should be wireless. To one wireless. To one Bluetooth. Come on, pen. Okay. So just a quick recap. We have order and we focus only on your 3 order. We focus on the 0 order, the first order and the second order. Betul? Dan kita akan panggil orang yang duduk belakang-belakang lah sebab dia suka sangat duduk belakang. Ghost yang duduk kat meja. I want rate law. Can I have the rate law for the 0 order, first order and the second order? Okay, first. Setuju kelas? Saya tak setuju. Apa yang saya tak setuju? Anyone? Rate equals to, bang, awak tak puas hati sangat ke masuk kelas saya? Alright, jangan duduk sampai macam nak cari gaduh. Where we are? Right, okay. If you look at the one that I don't really like is your 0 order. When you say R equals to KA to the power of 0. I teach you last week like this, and I told you anything to the power of 0 equals to. So, over here, rate equals to K. Betul? And before I proceed, a quick question. In the rate law that you have in front of here, which order of reaction is not affected by concentration? First. I repeat my question. Which rate of reaction is not affected by concentration? Why? Sebab power of 0. Sebab dapat 1. Okay, fine. Okay, look at the rate law. Alright, if you look at the rate law, when I say which one is not affected by the concentration, which rate of reaction is not affected by the concentration, the rate is the R that I'm looking at. Betul? So this is the R that I'm looking at. And looking at the R and the formula, R hanya bersamaan dengan K. R bersamaan dengan K concentration A. R bersamaan dengan K concentration A kuasa 2. Dan yang ni, obviously, the rate over here is not affected by the concentration. In the other words, kalau dia adalah 0 order, okay? Initial kamu banyak mana concentration kamu daripada 1 naik 2, naik 3, naik 4 molar, dia takkan jadi apa? Hampa adalah 0 order lah. Miss Wan cakap apa pun hampa tenteram, dia chill, relax, do nothing and ignore me. Itu 0 order lah. So 0 order adalah kalau reaction saya adalah 0 order, dalam beaker saya tuang. Saya tambah lagi reactant, saya tambah lagi reactant, saya tambah lagi reactant, saya tambah lagi reactant. Rate of reaction kalau dia adalah 1 minit baru dia nak jadi. Dia takkan buat apa, dia takkan jadi laju, dia takkan jadi lambat, dia takkan buat apa terhadap penambahan concentration. Because it's not affected by the concentration. Remember that. Okay? 0 order rate of reaction is not affected by concentration. Okay? First thing, first recap. Second, we move to your unit K. Alright? Orang belakang. Sebelah sini pula. Yang ni dah duduk depan dah. Kak. For 0 order? Time -1. First. Second.
Yang ni tak ada isu. I think we spend some time on this last week. Okay? Ada masalah dengan yang ni? Tak ada. Unit K is very important because unit K can determine the order of direction. When from the unit K, you determine the order of direction. From there, you can determine your integrated rate law. Setuju? I want the integrated rate law of the zero order. Kak. Yes, yang pakai mas putih tu. Zero order integrated rate law. Okay, abang nak jawab. So abang jawab first order. Tengok saya. Ln concentration A O minus ln concentration A equal to KT. I love his voice. As in, I don't love his voice. I love the volume of his voice. I don't love anybody voice. Okay, saya apa cakap orang semua minat kat dia. Saya tak minat kat dia. Saya minat pada volume suara dia. Speak like him. Loud and clear. Thank you. Next. Go. Second order. Setuju kelas? Alright, next question. Kita tak berhenti kat sini lah. Saya nak bergerak sedikit kepada first order. Kita nak fokus, kalau kamu perasan hari ini, kita akan banyak fokus kepada dua benda je. Half-life and first order. Okay? Nak fokus sikit pada first order. Selain daripada ln concentration A0 minus ln concentration AT equals to KT, I have another way of writing this. What is that? Anybody know any idea? Saya boleh tulis dalam bentuk kedua. Ln minus ln, mengangguk. Yes. Go, please. Thank you. If you know about ln good enough, then you realize that ln minus ln atau log minus log is actually the ln or log A over B. Minus adalah bahagi dalam ln atau log, remember? Therefore, you can use this. But a kind reminder, if you are using this, satu je sayang, ln bracket. Bermakna, concentration kena diselesaikan terlebih dahulu sebelum ln. Saya jarang letak yang ni dalam nota sebab bila saya letak yang ni dalam nota, hampa tak ingat bracket tu. Yang selalu kami akan dapat jawapan ln A0 bahagi dengan AT. Yang tu salah. Ingat ln adalah ln the entire thing equals to KT. Dua-dua formula betul, dua-dua formula sama. Anything that is easier for you to use it. Okay? Mana-mana yang senang, saya suka je. Good. Okay? Remember that. And because of this formula, bahagi, a bit of mathematics that we want to play around. Okay? Kalau saya ada initial, semua initial adalah 4, semua AT adalah 2 sekarang. Okay? So, 4 tolak 2, dapat apa? 2. 4 bahagi 2, dapat? 2, betul? Itu kalau 4 dengan 2. Apa jadi kalau 100 dengan 50? 100 tolak 50. 100 bahagi 50. Kalau dia adalah pecahan, dia akan kita panggil pecahan in another name adalah ratio, betul? Dan kamu akan perasan 4 bahagi 2 dalam bentuk 4 molar, 2 molar, dia tetap dapat 2. Ratio dia tetap 2. But when it's 100%, I use percent. 100% divided by 50, I still get 2. Betul? Therefore, a bit of tips for you. Percentage can be used, but percentage can only be used for first order reaction. Kadang-kadang soalan akan bagi 25% decompose, betul? 5% left, betul? Soalan yang bagi percentage, kamu boleh guna terus kalau dia adalah first order. Kamu boleh assume initial dia adalah 100%. Boleh guna terus. Tapi kalau dia adalah zero order ataupun kalau dia adalah second order, boleh tak guna percentage tu? Tak, sebab dia bukan ratio. Dengan kata lain, kalau dalam zero order dengan second order, concentration mesti dalam molar. Faham? Alright, sebab tu soalan exam, soalan tutor yang kamu buat, perasan ada soalan yang ada percentage. Tak, perasan tak soalan percentage tu dia tak bagi initial? Kan? Dan nak jawab macam mana kan? Sebab soalan tu adalah first order. Kamu boleh guna terus percentage tersebut.
Tapi bila saya kata boleh guna, dia start Bila Miss Wong kata boleh guna, dia start semua benda dia nak guna percentage. Tak boleh hanya first order. Okay. Second tips, different formula, percentage. Another tips, masih untuk first order. Another tips adalah, saya tak sure kamu jumpa tak, tapi kamu akan jumpa soalan ni. Radioactive compound. The moment soalan kata radioactive compound decompose bla bla bla. Perkataan radioactive compound bermakna dia mesti jatuh pada first order. Remember. Semua radioactive compound adalah first order reaction. So kalau soalan bermula dengan perkataan radioactive compound bla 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 bla, dia tak bagi unit K. Dia tak mention dia order apa, tapi kamu kena tahu dia adalah first order. Make sense? So 3 benda. Formula boleh dalam pecahan, disebabkan formula dalam pecahan lah kamu boleh guna percentage. Dan radioactive mesti adalah first order. Happy with that? Okay, so far so good? Good. Next, kita bergerak lebih sikit. Saya nak bergerak kepada half-life dan benda yang kita nak fokus hari ini banyak kepada half-life lah sejam ni. Go. Half-life untuk zero order. Over 2K. You are the very first person yang tak bagi T half. Ladies and gentlemen, half-life simbol adalah T half. Okay. Next. Kita sebaris lah. Yang depan. First order. Okay. Second order. Concentration A0 K. Setuju? Yang lain? Macam biasa. Kalau kamu dah buat latihan semua, perasan tak chapter ni senang? Satu je apa? Hafal formula. Betul tak? Hafal formula, tengok pada unit masa. Right? Concentration takkan ubah dah. Memang mula lah. Betul tak? Alright? Tengok pada unit masa, hafal formula, easy peasy. Alright? Hafal dengan tak hafal je lah. Obviously. Awak bersejuk je tengok aku hari ni weh. Tak ada mood. Awak? Muat? Muat bila? Relax lah weh. Muat je. Apa bahasa Korea pun boleh faham. So much about English is nothing. You don't learn Korean since you are young, but you can listen to Korean song, you can watch K-drama, and you learn English since you are young. Come on. Alright, you listen to Justin Bieber, you listen to whatsoever today. I don't know what is your generation thinks. What is English for you? Alright, so chill, relax, nothing. Where we are? Half-life. Okay, formula tak ada apa. You're very lucky because in your exam, in your syllabus, kita tak perlu derive. So kamu hafal dan guna. So if you really want to know that I can teach, you can come and see me. Alright, it's easy. But if not, you just memorize. Okay? Buat latihan banyak dan kamu akan hafal lah. Bukan hafal bodoh-bodoh je. Okay? Next question. Looking at the half-life formula, T half-life or half-life for which order is not affected by concentration? First, betul? Nampak jelas dah? Pandai dah sikit? Kalau rate tadi, the rate of reaction, which one is not affected by concentration? Zero. Tapi kalau half-life, which one is not affected by the concentration? First. Betul? Apa maksud dia? Bermakna kalau concentration saya berubah, half-life saya tetap akan sama. Maksud half-life adalah kalau 100%, sebab saya nak bincang untuk first order kan. 100% jadi 50%, dia guna 1 minit. Okay? 50% jatuh 25%. Okay? Concentration dah berubah dah daripada 100 jadi 50. Sekarang daripada 50 jadi 25. Tapi masa yang diguna tetap 1 minit. Kenapa? Ada concentration effect apa-apa tak? Kamu tambah ke, kamu tolak ke, half-life dia 1 minit. Sampai bila pun half-life dia 1 minit. Daripada 100 nak jadi separuh, akan ambil 1 minit. Daripada separuh nak jadi separuh lagi, akan ambil 1 minit. Daripada separuh lagi, 24 tu nak jadi separuh lagi, dia tetap akan ambil 1 minit. Nampak? Ingat ya, kita akan tengok balik yang ni nanti. Alright, question so far? No? Okay. Dan kita akan banyak tengok pada sini, so make sure you know the formula and you have the formula with you kalau kamu tak ingat lah. Okay, next. Exercise. I want to start off with the question that you cannot do. Ada soalan yang kamu tak boleh buat? Nak yang saya bincang?
tak akan bincang semua soalan ya. Banyak sebab ada yang repeat je kan. Saya biasanya akan bincang soalan yang kamu tak boleh buat. Dan kalau dalam soalan yang kamu tak boleh buat tu termasuk soalan yang saya nak bincang dan biar done lah. Okay, biasanya sama je soalan susah tu. Ya, soalan mana yang tak boleh buat? Okay, dengar 5. So siapa yang... Ha? 10. 1 to 9 first. Sorry. Soalan 10 adalah soalan graph. 1 to 9 first. 1 to 9 first. Exercise 1.12. Ha? 4C. Siapa suara kuat, siapa buka mulut, siapa tanya? Ada yang tak buat tutor ke? Ada yang tak buat tutor tak? Buat. Saya nak semua hantar hari ini on Google Classroom right after my class before 2 PM today. Upload terus nanti. Sebab semua orang kata buat kan? Okay, yang salah boleh betulkan, yang tak boleh buat bagi tahu, kita akan bincang. 4A, kawan kamu tanya pasal C, betul? Kita tanya, okay, let's this question antara soalan yang saya bincang. Saya bincang daripada A lah. Okay, alang-alang tu. Just very quickly. Alright, 4A. The rate constant for the first order decomposition of N2O5 given at 100 degrees Celsius 1.46 times 10 to the power 91 as negative 1. Quick question. Kalau dia tak cakap yang ni, boleh tahu tak order of fraction? Why? Unit K given. So the K given right now is 1.46 times 10 to the power of negative 1 as negative 1. Tulisan saya nampak ke sampai belakang? Okay. If the initial concentration N2O5 in a reaction vessel given, alright, so initial dia dah bagi N2O5, not adalah 4.5 times 10 to the power negative 3 molar. What will be the concentration after 20 seconds after the decomposition begin? Untuk saya soalan senang. Kenapa soalan senang? Sebab unit masa dia sama. Alright? After the 10 question yang kamu buat, you got nothing to check with. Satu je, order of fraction. Apa formula? Alright, identify the order of fraction, unit masa. Tempat tu je kita nak track kamu. And of course, worldwide problem, tekan calculator lah. Yang tu, I hope I have vaccine for that. You know, you take a booster or whatsoever shot and then, oh, I'll never press the calculator wrongly. We need to do that, man. We need to do that. Okay? It's a first order. Therefore, suka guna lon tolak ke lon bahagi? Lon tolak. So I'll stick with lon tolak. Anything that you like, I'll use it. But you never do what I like. You know, the world is always not fair. So the initial adalah 4.5 times 10 to the power negative 3, tak ada isu. Minus ln concentration adalah yang kita nak tengok. 5 equals to K, dia dah bagi 1.46 times 10 to the power negative 1. Second tak perlu tukar 20. Betul? Soalan ni soalan senang sebab dia tak trap kamu pada masa. Easy question. And can solve the ln. Tahu ke nak solve ln ni macam mana? Shift ln. Dia akan jadi exponent E. Betul? Alright, solve it. Ada yang tak boleh tekan calculator, jangan malu. Kamu dapat apa? 143. 2.43, setuju. Times 10 to the power of apa-apa? 2.43 times 10 to the power of negative 4 unit. M, molar. Thank you. Just a kind reminder, kelas dengan saya, as you can see, saya tak ada skema jawapan. Ada tapi saya tak tahu letak kat mana. So, saya akan tanya jawapan kamu. Kalau jawapan yang kawan kamu bagi tak sama dengan kamu, then I can press. Okay, saya banyak fokus pada teknik menjawab. So, kalau value kawan kamu lain, let me know. We can check it. Jangan terima je. Jangan, dengan kata lain, jangan percaya kat kawan hang. Dia pun tak pandai. Okay, kalau lain, then let me know. I can press it. Kalau sama, then we'll take it. Okay, so you have your 2.43 times 10 to the power negative 4 molar. Agree? Satu je, jangan lupa jawapan akhir kena ada unit. So along the way when we check the final answer, setiap kali saya akan tanya unit dia apa. We are looking for concentration, therefore the final answer unit must be in molar. Okay? Done. Simple. Okay. Going to your B. Talking a bit about marks. Untuk kaki yang tak suka tulis formula. Formula 1 markah, substitution 1 markah, jawapan akhir 1 markah. Substitution kadang-kadang ada markah, kadang-kadang tak ada. Kalau substitution tu melibatkan conversion of time,
time tu berubah unit. Dari minit ke saat, dari jam ke saat, substitution mesti ada markup. Depends. Kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Tapi formula mesti ada. Clear? Okay? Apa kan? Pandai sampai tak tulis formula tu adalah cerita hang pergi Tesco, hang jatuh RM10, lepas tu hang malas nak bongkok dan kutip RM10 tu. Level tu. Tahu? Alright, budak yang tak tulis, betul. Budak yang tak tulis formula adalah budak yang, oh aku jatuh RM10, tak apalah aku malas nak kutip. Tapi hang pun mungkin level macam tu lah, apa sangat RM10 tu kan. Untuk saya, seposen pun saya kutip. Kedekut tu. Alright, very cheap sikit. I'm not that cheap sikit, I still good. What is the half-life in N2O5? Okay, simple. Half-life untuk first order. Senang gila. Yang ni paling senang. Ln 2 over K. Can I have the answer? 2.44. 4.7. Tak ada lah. Answer? Second. Thank you. Setuju? Semua setuju? Okay. Sebelum masuk C, saya nak bincang soalan ni dulu. Before we go into C, I want to use the half-life. Okay. As I promised, 1 jam ni kita nak banyak fokus pada half-life. What is actually half-life? Half-life is the time taken for the 100%. Okay, I'm using 100%. Why I'm using 100%? It's a first order. So kita boleh guna percent. Half-life adalah bila 100% jatuh 50%. Alright, masa yang diperlukan untuk proses ni berlaku. How long is needed for the 100% drop to 50%? That is what we call half-life. And we can have many half-life. And I label this as my first half-life. As we calculated, the first half-life is 4.747 seconds. Agree? We can have one more thing that calls second half-life. From the 50%, dia boleh jatuh jadi separuh, which is 25. Tekan calculator kau. Don't press, girl. Alright, and ladies and gentlemen, we call this thing as second half-life. Nampak? First half-life adalah dari penuh jadi separuh. Dah sampai separuh, dari separuh jadi separuh lagi is what we call second half-life. Apa jadi kalau dari 25 jatuh lagi? 12.5%, and that is what we call third half-life. Biasanya kalau contoh yang saya bincang, saya akan bagi sampai third half-life je. Sebab soalan biasanya akan tanya sampai second atau third. Dia jarang lebih. Tapi kalau lebih pun kamu mesti boleh buat. Kita tengok kenapa. Back to your first order tadi. We talk about the half-life equation, right? And I ask you, which half-life is not affected by concentration? As we agree, half-life of first order ln 2 over K. Tak ada concentration kan? So ada kaitan tak? Kalau daripada 100 jadi 50, 50 jadi 25. Tak ada beza kan? Alright, sebab kenapa tak ada beza? Sebab concentration dia tak effect half-life. Kalau masa yang dia guna untuk first half-life adalah 4.747. Rasa-rasa masa yang kita perlu untuk second? Sama. I will need the exact same time, 4.747 second. How about third? Sama. I will still need the same. How about touch wood lah. Kalau soalan keluar juga, hampa tak bernasib baik, dia keluar fourth half-life. Okay, your 12.5 jadi 6.25%. So dia dipanggil sebagai fourth half-life, betul? So rasa-rasa masa dia tetap sama. So it comes to a conclusion that you should know, the half-life of first order, second half-life will be equals to the first half-life. Setuju? Sama. Okay? Yang tu adalah arrow ni weh. Masa untuk yang ni, masa untuk yang ni, masa untuk yang ni. Okay? Baca soalan C. Yang soalan bagi, if the initial concentration N2O5 is
4.5 times 10 to the power of negative 3. Setuju? 4.5 times 10 to the power of negative 3 adalah initial 100% kita. And the question asking for the concentration after 3 half-life. So, masa yang kita nak substitute dalam formula adalah berapa? 4.747 je. 4.747 dari sini jatuh sini je. Darab 3 atau tak payah darab 3 atau ambil je. Baca soalan lagi. Initial concentration. What would be the concentration after 3 half-life? Darab 3 ke tak? Nampak tak? See that? Apa yang kita belajar sayang, semua order nanti kita akan tengok semua order. Semua order saya akan bagi relationship of your second half-life to your first half-life. Okay, siapa yang dah baca nota pun kamu dah tahu dah relationship dia. Alright, kita akan tengok yang tu untuk semua order. Dan apa yang saya bagi adalah arrow ni je. Ingat, dia hanya adalah arrow ni daripada 100 jadi 50, daripada 50 jadi 25, dari 25 jadi 12.5. Itu sahaja. Tapi apa yang soalan tanya adalah, saya nak tahu daripada 100% saya, concentration saya adalah berapa kat sini. Betul? So, how many half-life I go through? 3. How much time I need to reach the third half-life? 3. Nampak? Okay? So, nampak macam mana? Boleh lukis? Boleh lukis. Kamu boleh lukis yang ni. Half-life tak payah formula pelik-pelik bila dia adalah second half-life, third half-life. Bila dia second half-life, third half-life, tak payah buat hidup susah. Jangan tanya, teacher ada formula lain tak? Tak ada formula. Formula tak cukup banyak lagi kau. Jangan risau, chapter tu lagi banyak kena hafal. Alright, don't worry. If you don't have enough, we always have extra. So, untuk half-life, to make your life easier, I will never give formula or anything. Yang ni, logik kan? Boleh buat kan? 10 saat je kan? Guna cara ni. Tak payah fikir pelik-pelik, tak payah formula pelik-pelik. Faham? Okay? So, when you get that already, saya nak pandang sikit. So, when you get that already, kita boleh buat soalan C kamu. Di mana kita akan guna formula yang sama, which is your ln and everything. Okay? Kita nak cari concentration T. So, masa kamu berapa? Cuba cari. Yang tak boleh buat tadi. Initial berubah ya. Tengok ya. Initial berubah. Initial tak berubah sama. Okay? Cuba-cuba. Guna formula yang sama. Cuma kena berhati-hati pada masa je. Okay? Dah? My question, logic question only. Alright? Very logic question. Rasa-rasa concentration yang kamu kira ni lagi besar atau lagi kecil daripada 4.5 times 10 to the power 93? Smaller or bigger concentration? Naik atau turun? Turun lah, mesti kena turun lah. Nampak? So, bila kamu tekan kalkulator kadang-kadang, you all budak pandai. So, saya nak ajar cara budak pandai ya. Okay? You all bukan budak yang masuk dengan advanced dapat F. Tak. Okay? Just a quick check up for your answer.
Kita tekan calculator, kita ada shift log, kita ada exponent, betul. Percentage untuk kamu tersilap tekan tu adalah, right? So how to check your answer? The logic of your answer. Kalau initial saya adalah 4.5 darab 10 kuasa negatif 3, betul? Hang logik lah, rasa-rasa lepas reaction, concentration hang lagi tinggi. Tak kan? Lepas reaction bermakna aku dah guna, right? Concentration dia mesti kena turun. Sebab tu kamu kena masukkan formula kamu. By the way, time kamu berapa? 14.241. Betul? Kamu masukkan time kamu. Kamu nak cari ln, kamu akan shift ln, kamu selesaikan matematik kamu. Yang ni yang kita nak cari, right? And jawapan yang saya dapat adalah darab 10 kuasa negatif 4. Betul? Adalah kat depan tu darab 10 kuasa negatif 4, tekan sendiri, right? And like I said, your answer must be smaller than your initial because it's what left. Makes sense? Dapat 5.6 lebih. Okay. Setuju? Makes sense? So, before we move on, yang ni jangan lupa. This is your new thing today. How do we get this? And how do we find the time of your first half-life, second half-life, third half-life, and so on? Budak akan tanya, teacher tak ada cara lain. Tak cukup senang ke weh? Daripada hang nak hafal formula, lepas tu hang nak A0 bahagi berapa kali? Bagi 4, bagi 8 semua. Hang nak kira yang tu? Tak payah weh, contohnya ni je. Right? Make sense? Cuma kamu kena ingat yang ni. Satu, kena make sure kamu tahu the relationship yang saya bagi adalah this one. Okay? Yang soalan nak adalah dari initial berapa masa yang perlu sampai kat tutup. Okay? Nampak beza? Question? Boleh ya? Okay. Kalau boleh, saya nak masuk kepada yang ada second order. Ngam-ngam. Soalan 5, second order. Setuju dia second order? Soalan dah bagi kan? Okay, question 5. Just a quick question before we move on. I saw percentage, 15%. My question, can I use percentage? Why? Sebab dia bukan first order. Ingat ya, second order reaction, percentage tak boleh guna. Make sense? Okay, move on. If it takes 0.15 minutes to decompose 15% of 0.51 molar solution. So, time adalah in minutes, 0.15 minute. Decompose 15%. Soalan saya. 15% use left initial. Use. Decompose. Betul. Digunakan. Next. 0.15 adalah initial. That is my NOCl initial. Agree? Soalan tanya what is the rate constant K. So, formula lah. Right? What do we do? Sorry? Saya dengar concentration betul. Kuat sikit. So, what do we do? Cari? Cari baki. Cari yang tinggal. Betul. Alright. Hampa cakap bahasa Melayu pun saya faham je. Chinese pun okay lah. I can understand a bit. Cakap Tamil mungkin tak lah. Ini Indian now. Or maybe you can speak Tamil. Alright. Bahasa Korea tak. Hampa cakap tu kuat lah sikit. Suara tu mahal. Cari apa yang tinggal. I like that. Okay. So, yang digunakan 15%. So, yang tinggal 85%. Betul? But the problem arises. Can we use percentage? No. How do we find the 85% in concentration? Times dengan initial. Betul? So, the concentration left will then be your 85% times the initial 0.51. Kamu akan dapat yang tinggal. Betul? So, yang tinggal berapa? 0.4335 unit M. Setuju? Formula untuk second order, abang kedua. NOCl T minus dan kita nak cari K tu, kita ada semua benda saya masuk semua benda dan you know the biggest problem is what? Your calculator. And
Oh, that is always the big problem. You don't agree? I agree so much. From my experience, I agree. Semua akan ada formula betul, substitution semua benda, tapi jawapan berbeza. Magic. Aku tak tahan betul. K yang kamu dapat, saya suppose betul. Saya nak tanya satu je. K yang kamu dapat, unit? Semua jawapan akhir kena datang dengan unit, and in this case, your K will be in minute -1. Siapa yang tukar the 0.5 minit kepada saat? Boleh. Tapi K kena dalam S -1. Siapa yang tukar kepada saat, I'm happy. Tak kisah 0.15 darab 60. Boleh buat, tak ada masalah. Okay? Tapi K kena bertukar juga. Make sense? Saya senang je. Soalan minta tak? Tak payah gatan. Guna je minit yang dia bagi. Make sense? So, you get your K. Alright? And I want to, from this question, I want to proceed to one more thing. Can you find me the half-life? Find me the half-life now. Aku tengok pula kat aku. Cheese. Find me the half-life now. You got the K already. Sayang kalkulator mana? Esok tak bawa kalkulator ni, jangan masuk kelas saya. Okay? Kawan kamu dapat 0.5 second. Tak ada tengok kalkulator, tak ada tengok kalkulator. Tengok apa dia? Masa dia bagi dari awal dalam minit. Betul? Anda jadi K dalam minit. Kalkulator tu dalam minit. Dan satu lagi yang saya tak kenal dengan jawapan kamu saya. You formula saja. Alright. Macam ni. Ya. Alright. Kamu boleh buat ini dengan betul, and that means you know the formula and you ignore one formula. And you ignore the one not. Okay? So, from that, you can get the half-life easily. Since it's a second order, you already know that second order formula. A not K. Ada masalah? Masalah paling besar, hafal formula dengan tak hafal formula dan tekan kalkulator. Aku tak boleh move on dengan apa tekan kalkulator salah. Kelas pagi tadi pun ada orang tekan salah dah. Okay, you got, I think 0.85. Okay. Kita nak guna minit ni. Okay. Tadi kita buat untuk first order daripada 100 jadi so on. Dan untuk first order, mesti orang guna 100. Betul? Untuk yang ni, saya tak nak guna 100 lah. Susah nak, tak boleh nak guna sebab dia second order. So, 0.5 molar. 0.51 molar. 0.5 je boleh. Senang sikit nak kira kan? Kita mula dengan 0.5 molar. Okay? Dan the half-life pertama. Turun ke bawah, saya dapat 0. And this is what we call first half-life. And the first half-life over here, 0.85 minit. Sayang semua setuju? Perfect. I want to move to second half-life. 0.25 molar turun separuh lagi. Jadi, 0.125 molar. That is what we call second half-life. First question. Is the half-life of your second order affected by concentration? Yes. Good. Directly or inversely proportional? Inversely, right? Concentration turun, half-life kena naik. Agree? Concentration dah turun. Betul? Rasa-rasa second half-life lagi tinggi daripada first atau lagi rendah daripada first? Make sense?
and tinggi banyak mana? Second half-life in your second order will be double of the first half-life. Okay? The second half-life will be the double of the first half-life. Bermakna daripada 0.5 jadi 0.25 ambil 0.85 minit. So saya nak tanya, dari 0.25 jadi 0.125 molar, berapa minit? 1.7. You will take 1.7. Oh, 1.7 pun salah tulis. Miss Wong. Alright. And just a kind reminder again. 0.85 hanya sini. Okay. 1.7 hanya sini. Faham? Next question. How long does it take for the initial to reach second half-life? How long does it take from the initial to reach second half-life? Tambahlah, betul. 0.85 tambah 1.7, 2.55. Betul? Nampak ke? Okay, boleh beza ya? Okay. Last but not least, kita move on a bit further. What happen if I'm having third half-life? 0.125. So third half-life akan jadi 0.0625 molar. Betul? That is what we call third half-life. Dia separuh lagi, right? My question, masa untuk third half-life? Double siapa? Double 0.25 ke double 1.7? Double orang atas sahaja. Walaupun formula yang saya bagi hanya berhenti pada second and first. Kalau dia cari third, third adalah double untuk siapa? Third adalah double daripada second. Okay? So dia akan jadi kat sini adalah 3.4 minutes. Make sense? Sekali lagi, benda ni senang je. Jangan buat salah sayang. I got no any other way to show you this is the easiest already. Logik je. And just nak tanya satu je. How long does it take from the initial all the way to the third half-life? Tambah. Betul? Yang tu yang saya nak kamu ingatkan. Sebab yang kita kira, relationship yang kita kira adalah gap ni. Yang soalan suka tanya. Alright? So kamu kena faham yang kamu kira adalah bahagian ni je. Yang soalan nak selalunya adalah daripada initial. Alright, kamu kena ingat yang soalan bagi selalu aku bergerak dari initial lah kan. Aku nak sampai daripada initial ke second half life, daripada initial kepada third half life. Make sense? And do me one little favor, sebab tak ada masa dah. Zero order, saya ada soalan zero order kot. Okay, tak apalah, tak ada soalan pun. Kita tengok. Saya nak something je, not on this side. Saya dah ada first order. Saya bagi untuk first order. The relationship of the half life adalah second half-life equals to the first half-life. Betul? Yang tu untuk first order. Lepas tu kita bergerak kepada second order. Okay, kita bergerak kepada second order. So, bila kamu bergerak ke second order, kita baru bincang. Second half-life akan bersamaan dengan 2 kali ganda of the first half-life. Saya nak guna 1 minit je untuk bincang zero order sebab soalan kita akan bincang, jangan risau. Zero order, half-life formula adalah concentration 2K. Betul? Soalan saya, quick one. Concentration and half-life, directly or inversely? Directly. Concentration semakin berkurang daripada 100 jadi 50 katakan. Betul? Daripada 50 jadi 25, half-life dia rasa-rasa bertambah ke berkurang? Directly proportional. Concentration dah berkurang. Half-life kena berkurang. And the relationship untuk zero order, second half-life will be equals to half of the first half-life. Dengan kata lain, 100 jadi 50 guna 1 minit. Okay? 100 jadi 50 guna 1 minit. 50 jadi 25? 30 saat. Kalau yang tak nampak separuh tu dia 0.5 minit dah 30 saat tu. Kot lah, apa tak dengar, tak see. Okey, kena guna saat kot, 60 saat. Tak pandai mana tahu. Kalau tak pandai masa kena balik tadika sayang.
Alright, 25 jadi lagi 12.5. Alright, berapa masa? 60 jadi separuh jadi 30. Separuh lagi? Nampak? Bolehkah? Okay. So kalau boleh, bila saya jumpa kamu esok, kita akan buat lagi half life. Okay, kita akan buat lagi half life. Untuk soalan 10 tadi kawan kamu bincang, kita akan bincang graf, semua ni kita akan bincang, tapi saya nak kamu plot dulu graf. Untuk yang ni, saya nak kamu plot dua-dua graf. Saya nak plot 1/, concentration. Saya nak 1/, concentration versus time. And saya nak concentration versus time. Plot dulu, kita akan guna esok. Untuk soalan 10, 1/, concentration versus time. Dan juga concentration versus time, bermakna dua graf. Okay? Soalan 11, senang sikit. Soalan 11 pun sama, saya nak plot graf. Kenapa saya tak delete tadi? Penuh aku kena pergi delete lagi. Yang kedua lagi senang, dia bagi rate. So saya nak rate versus concentration sahaja. Okay? So saya ada 3 graf, betul? Saya nak semua orang bawa 3 graf sayang. Bila saya kata plot, graf tu kena duduk atas kertas graf. Thank you. Boleh? I'll see you with all the question tadi. Kita tak habis bincang. And then we'll move into graph. Laras? Thank you. I'll see you guys and we'll finish 1.1 tomorrow. And with quiz, of course. Mana boleh tinggal. Alright, kalau tak ada apa, I think I'll see you guys around and have a good day. Yeah. Sorry. Soalan nak sampai 9 kan? Dalam BC sebelum lain tengok lah. Sebelum kedua lah nanti kan? Sebelum buku 2, 9 sahaja. Okay? Have a good day. I'll see you guys around. Okay? Esok. Thank you. Thank you. Sure. Thank you. Sure. Ada kelas ke nak masuk? Ada budak tak? Tak ada, saya tengok. Apa kerja? Wakil je ya, by class. Wakil je, hantar seorang je masuk.